Malam ini itu berkenaan dengan industri hutang yang uh, sedang berkembang dengan dahsyat dan kesannya ke atas, ke, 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 ke atas kehidupan manusia bukan sahaja di negara ini bahkan juga di seluruh dunia dan kita akan tengok negara-negara yang sedang mengalami masalah masa, akibat daripada perkembangan industri hutang terutama sekali negara-negara yang dikatakan maju. Jadi kalau kita tengok pada tahun 2008 Uh, sebagai contoh, telah berlaku satu krisis yang uh, serius huh, di Amerika Syarikat yang telah mengakibatkan uh, jutaan rakyat mereka terkesan bahkan juga bukan saja di negara Amerika Syarikat bahkan juga di negara-negara lain, uh, di Eropah dan juga uh, di Asia. Dan uh, apakah yang telah berlaku ialah uh, Amerika Syarikat yang mempunyai interest hutang yang besar, ceritanya panjang, perkembangannya panjang. Ada ditulis dalam buku saya bagaimana industri perbankan ini berpindah daripada Eropah. Dia bermula di Eropah lah, kurun ke-16. Kemudian dia telah pergi ke Amerika Syarikat dan berkembang di sana. Panjang ceritanya, banyak krisis berlaku. Jadi saya fokus kepada yang 2008. Apa yang berlaku ialah industri perbankan telah memberikan banyak hutang kepada kepada uh, rakyat mereka kerana pada masa itu kadar bunga ada agak rendah dan dia nak untung yang banyak. Jadi untuk untung yang banyak dia kembangkan lagi uh, hutang itu kepada berbagai-bagai segmen masyarakat termasuk apa yang dipanggil sebagai subprime. Subprime adalah golongan yang tidak kuat, tidak teguh dari segi kedudukan ekonomi. Sepatutnya biasanya mereka ni payah nak dapat hutang daripada bank sebab bank takut tak dapat bayar. Tapi oleh kerana dia bank pun nak untung, untung yang cepat, dia tak kisah. Dia pakai dia pakai salesman dan sebagainya mencari orang-orang yang sanggup untuk berhutang untuk membeli rumah. Sebab dia rasa bahawa ini peluang untuk untuk galakkan orang berhutang sebut tentang rumah. Jadi ini mana-mana pun semua orang rasa nak rumah. Rumah menjadi lebih mahal akibat daripada kepada akibat daripada hutang juga sebenarnya sebab Bank, perbankan Israel perbankan ni banyak hutang kepada orang untuk beli rumah, rumah naik harga. Jadi mereka terpaksa berhutang dan oleh kerana itu apabila ramai segmen masyarakat Amerika ni telah berhutang dengan banyak untuk beli rumah, harga rumah terus meningkat dan menggalakkan lagi uh, orang lain untuk uh, uh, membeli rumah kerana menyangka bahawa dengan cara itu di, mereka akan mempunyai aset yang bertambah mahal. Tapi sebenarnya pada masa yang sama dia mempunyai hutang yang yang bertambah tinggi. Dan uh, apa yang berlaku juga ialah industri perbankan di Amerika ni dia mempunyai ramai bijak pandai, anak-anak muda yang keluar dari universiti. Dia telah mereka satu bentuk instrumen kewangan dipanggil collateralized debt obligation CDO sini ya, eh? di mana kontrak-kontrak hutang kepada bank ini dijual kepada pelabur-pelabur di di luar sana termasuk juga di luar Amerika Syarikat. Sebagai contoh majlis perbandaran di Amerika di Britain di Eropah dia melabur di dalam hutang-hutang ini. Dia beli hutang ini. Dan hutang ini dia boleh kategorize lagi. Dia dah buat satu satu mekanisme di kalangan industri industri perbankan ini mana satu risiko dia tinggi. jadi mana satu risiko dia rendah. Jadi pulangan lebih tinggi kepada risiko tinggi sebagai contoh kan. Jadi dia dapat jual ini orang melabur dalam di dalam hutang ini yang dibeli daripada bank. Jadi bank pun mendapat dana lebih banyak lagi yang digunakan sebagai capital untuk dan boleh membesarkan operasi dia lagi. Dan dengan itu lebih banyak lagi hutang yang dibeli berikan kepada segmen-segmen uh, pemiutang di Amerika Syarikat. Jadi apabila uh, ekonomi Amerika tu berkembang pesat dengan uh, kenaikan harga rumah dan perkembangan sektor perumahan ini Federal Reserve ni mengatakan bimbang. Dia takut nanti kan ada masalah. Biasanya kalau ekonomi tu laju, dia, dia tahu dia akan berlaku satu krisis pada akan datang ni. Sebab memang pattern dia macam tu. Apabila ekonomi laju, dia akan mengalami uh, krisis. Jadi sebab itu dia kena perlahankan. Jadi tu apa yang dilakukan oleh Federal Reserve ataupun Bank Pusat Amerika Syarikat adalah dia naikkan kadar bunga. Supaya orang kurang sikit uh, berhutang ni. Tetapi dia tak sedar oleh kerana hutang dah banyak sangat, dan termasuk apa dipanggil subprime tadi yang ngam-ngam je pendapatan dia ngam-ngam je untuk untuk bayar hutang pada bank ni bila kadar bunga dia meningkat dia dah tenggelam dia dah tak boleh bayar lagi dah dia dah, dah mengalami banyak masalah kewangan jadi itulah yang telah berlaku pada 28 terus mereka tidak apa ni tidak dapat membayar terpaksa jual apa bila dia nak jual tengok-tengok tak ada tak ada orang nak beli rumah tu kecuali diturunkan harga itu. Jadi terpaksa diturunkan. Bila diturunkan lagi rupa-rupanya masih lagi masih lagi terlalu tinggi akhirnya ramai yang tak dapat jual, ramai yang terpaksa menjadi bankrap sebab dia ada hutang dengan bank, dia tak dapat jual rumah. Jadi mereka jadi muflis. Ratus ribu mungkin juta telah uh, telah menjadi muflis dan akibatnya a uh, apa yang berlaku ialah bank pun jadi masalah sebab bank ni kalau orang yang meminjam dia tak bagi tak bayar balik aset dia akan menjadi berkurang berbanding dengan liability dia jadi oleh kerana itu dia dia dalam keadaan yang bahaya menjadi muflis jadi bank takut terpaksa di seluruh Amerika itu industri perbankan mengurangkan aktiviti memberi hutang kepada segmen-segmen semua segmen sama ada orang orang biasa yang beli rumah household dipanggil ataupun syarikat uh, per, uh, apa ni industri company dan sebagainya itu, apabila itu berlaku dia panggil situasi credit crunch kalau disebut credit crunch maknanya kredit ni dikurangkan pemberian hutang kepada kepada sektor-sektor perniagaan dan sebagainya berkurang di Amerika ni dah dah menjadi macam Ustaz Nur sebut tadi lah jadi satu budaya satu cara hidup mereka bergantung pada hutang. Semua syarikat berhutang untuk beroperasi. Untuk menjalankan operasi dia dia dia, dia dah dia dah buat plan dia. Banyak mana dia nak hutang, Kemudian dia jual. Jadi bila tak dapat hutang itu, operasi dia dah terganggu. Jadi apa berlaku? Bila terganggu, dia terpaksa slow down. Sebab tak dapat modal dia, tak dapat duit daripada sektor perbankan. Bila semua semua slow down, berlakulah dia panggil recession di Amerika Syarikat yang teruklah uh, yang yang akhirnya saya sebut tadi telah mengakibatkan recession di seluruh dunia sebab banyak syarikat uh, di Amerika apa ni negara ini bergantung pada Amerika apabila Amerika slow dari segi ekonomi dia negara lain pun menjadi slow juga dia tak dapat export ke Amerika Syarikat. Uh, ini pun mungkin akan berlaku akan pada masa akan datang ni kan sebab Amerika pun sekarang mengalami masalah masalah ekonomi juga. Jadi apa yang berlaku kita tengok hutang di di Amerika dan di England sebagai contoh ada sangat tinggi ah 300% berbanding dengan GDP dia ataupun size ekonomi dia dan 20% daripada daripada output ekonomi dia hanya digunakan untuk membayar hutang membayar interest ya bukan bayar hutang membayar interest menunjukkan betapa dahsyatnya betapa tingginya tahap hutang dalam masyarakat mereka jadi akibatnya kita 16.3 trilion telah telah hilang daripada pasaran kewangan di Amerika Syarikat. ini yang uh, daripada laporan. Kita tak kena, kita mesti tahu sekarang ni, duit sekarang ni dia dia bukannya dalam bentuk fizikal. Macam emas dan perak, dia dalam bentuk yang tidak wujud dari segi fizikal. Angka-angka saja. Jadi oleh kerana itu, dia boleh hilang macam tu saja. Sahaja. Dan 16.3 trilion telah hilang daripada maknanya orang yang terdapat bayar hutang lah sebenarnya. Dia terpaksa tutup, carikat tutup. Orang yang hutang pun move list. Itu yang dikatakan katakan hilang tadi daripada pasaran kewangan. Dan akibatnya sektor kewangan di Amerika Syarikat juga sakit. Uh, Washington Mutual, Lehman Brothers ini bank semua telah terpaksa tutup. Dan juga akhirnya mengakibatkan sektor-sektor yang bukan dalam kewangan pun sakit juga, iaitu syarikat kewangan, yang saya tunjuk di sini adalah syarikat General Motors Chrysler dan Ford. Ini syarikat-syarikat yang dalam sektor uh, pembuatan, tetapi apabila ramai rakyat Malaysia uh, Amerika itu tak ada duit untuk beli kereta, dia pun terpaksa terpaksa tutup operasi. Dan dan akibatnya dia telah uh, menggugat ekonomi mereka. Kalau baca sejarah dia ataupun ceritanya ialah kerajaan Amerika terpaksa uh, apa ni menggunakan dana kerajaan juga. Kerajaan Amerika pun berhutang banyak sekarang ni. Dia hutang lagi lah. Kemudian dia di injek, dia beli saham syarikat-syarikat ni. Sebab kalau, kalau dia tak beli syarikat saham syarikat ni, syarikat ni terpaksa tutup. Jadi dia dapat inject, dia inject capital ke dalam syarikat-syarikat uh, ini sebab sebab tu uh, pada satu masa GM tu biasanya dia panggil General Motors. Nah di Amerika dia ada satu falsafah di mana uh, kerajaan tidak tidak campur tangan dalam sektor ekonomi sebab dia free market. Uh, tak seperti negara-negara Soviet Rusia dan sebagainya. Jadi uh, dia dia bangga dengan sistem mereka yang di mana kerajaan tidak terlibat dalam niaga. Sektor swasta, sektor swasta, kerajaan, kerajaan. Itu dia punya falsafah dia lah, kapitalism. Tetapi apabila keadaan di mana jalan motor ni mungkin tutup, dan mungkin mengakibatkan juta orang kehilangan pekerjaan, sebab apa syarikat jalan motor ni membeli banyak parts. Bagian-bagian uh, yang, yang digunakan untuk membuat kereta tu kan. Daripada ber, mungkin beribu-ribu syarikat-syarikat kecil. Mereka juga terpaksa tutup kalau jalan motor sakit. Jadi, menyedari bahawa kemungkinan akan berlaku krisis ekonomi dan juga krisis sosial akibat daripada jutaan rakyat mereka, mereka mungkin kehilangan kerja, kerajaan Amerika terpaksa menggunakan dana dan membeli memiliki sebahagian daripada General Motors ini. Jadi General Motors ni orang perli kepada kepada apa ni kerajaan Amerika. Kita tak boleh panggil dia General Motors, terpaksa panggil Government Motors. Kamu <laughs> Motors sebab, sebab dah government dan memiliki syarikat tersebut. Jadi sebenarnya dia bertentangan dengan prinsip prinsip sektor apa ni uh, ekonomi negara mereka iaitu kerajaan tidak terlibat dalam sektor uh, swasta eh okay. namun dia tidak menghalang masalah bertambah teruk di Amerika dan kita, kita dapati bahawa ramai rakyat Amerika fasa uh, apa ni uh, tidur tepi jalan akibat dihalau keluar dari rumah tak ada kilang kerjaan dan sebagainya kalau tengok satu daripada gambar di bawah tu will code html4 Food. ha maknanya dia ni orang yang very educated dia, dia pandai buat website mungkin ah ha? dia dia jaga komputer ha boleh code coding okay, kita pun tak reti nak coding coding ni komputer ni kan dia boleh coding ni boleh buat coding tapi dia tak ada duit nak makan sebab tak ada kerja banyak sebab banyak sangat syarikat yang tempat tu tutup ha inilah dia keadaan di Amerika ah ha, dan ini typical lah ataupun biasalah berlaku orang dihalau keluar dari rumah sebab tak boleh bayar sewa. Ha? Ta ataupun tak dapat bayar hutang. Biasanya di Amerika sekarang ni, ramai orang tak duduk rumah mereka sendiri lah. Semua berhutang lagi sebab rumah tambah mahal. Tapi sewa pun tak boleh bayar. pasal halau keluar. Biasanya, bila kena halau keluar ni, ada yang jadi violent. Ganas. Sebab tu kena ada polis. Ha, sebab akan datang orang, dia akan halau keluar. Kemudian dia tukar kunci tu. Dia tukar kunci supaya orang tak masuk balik. Kalau dia keluarkan, nanti kan masuk balik. Jadi, dia nak keluar tu, dia, dia suruh keluar, dia tukar kunci. Dia, jadi, ada wakil daripada syarikat kewangan lah yang akan datang ni untuk halau keluar ni. Ha, dia terpaksa bawa polis. Nanti kalau dia datang-datang dalam Amerika kan, dia ada guns right, orang boleh ada, ada pistol. Jadi, dia takut nanti dia ketuk-ketuk pintu, nak sulit, sila keluar, pam, dia tembak mati. Ha, terpaksa bawa polis sekali. Polis pun takut juga tu kan. Takut kan dia pun kena tembak mati sekali. Ha, ini, ini adalah perkara biasa di Amerika Syarikat. Dan akibatnya kita tengok ramai orang, orang Amerika sekarang sangat bimbang tentang pada masa itu pun dah, dah bimbang dah ni 2009 ya berita ni takut tentang keadaan mereka keadaan negara mereka ada PhD pun belum tentu dapat kerja ha? ini negara maju ha? lepas tu saya kata kalau negara tu beraman dengan riba dia selagi bertambah maju negara tersebut bertambah susah rakyat dia ha, jadi ini contoh dia. Apabila bertambah maju dalam sistem riba, ada PhD pun belum tentu dapat kerja. Sebenarnya perkara sama juga berlaku di negara kita sebenarnya. Dulu nak jadi pensyarah di Universiti Malaya sebagainya tu ada master pun cukup dah. Bahkan dekan fakulti ekonomi dulu ada master saja, tak perlu ada PhD. Tapi sekarang ini semua kan ada PhD. Itu pun belum tentu dapat kerja lagi walaupun dah ada PhD. Ha, seperti yang berlaku di Amerika Syarikat. Okey jadi komen seorang profesor daripada University of Texas dia ni uh, seorang pemenang Nobel Prize sebenarnya dia kata kita kena sedar bahawa masalah yang kita hadapi bukannya semata-mata akibat daripada pengurus-pengurus uh, yang tamak ataupun ahli politik yang korup uh, sebab tengah negara dia masalah dia akibat daripada sistem uh, di negara tak sebut tak payah sebut nama-nama negara tu kan Masalah daripada ahli politik yang korak Yang cubi duit kan dan sebagainya ha, Tapi dia kata dekat negara dia Kuranglah uh, Masalah ini Tetapi akibat daripada Fail system, sistem yang gagal ha, Ini yang kita nak bincang ni, apa yang dimaksudkan Dengan sistem yang gagal Okay, jadi akibat daripada Kesensaraan rakyat Amerika Maka telah timbullah satu Satu movement, satu gerakan Di Amerika dipanggil occupy movement yang berlaku pada sekitar tahun 2011. Dia bermula pada bulan September bulan September 2011. Sebenarnya dia ada susulan daripada satu gerakan rakyat di Sepanyol sebenarnya. Di Sepanyol telah terkesan teruk daripada recession di Amerika. Ramai yang telah kehilangan kerja dan menjadi penganggur, tak ada duit untuk bayar sewa dan sebagainya. Dia ada buat satu occupy movement yang besar. Uh, ini telah di, ditiru oleh rakyat Amerika dan dipanggil uh, American Occupy Movement. Dan apa yang apa yang mereka lakukan, mereka telah menunjuk perasaan di New York, di kawasan Wall Street. Kalau kita tahu Wall Street adalah kawasan di mana terdapat banyak um, ibu pejabat syarikat-syarikat kewangan. Mereka tahu bahawa kesesaran mereka adalah akibat daripada operasi industri perbankan. Ataupun industri kewangan. Nah, sebab tu dia orang berkumpul di Wall Street. So, disebut itu Occupy Wall Street. Jadi, dia buat protes. Berminggu-minggu duduk kat situ sebenarnya. Dia buka kemah duduk kat situ. Protes, marah kepada keadaan di mana mereka kata bahawa sistem ini menguntungkan hanya 1% sementara 99% rakyat dalam keadaannya. sengsara, duit tak cukup, rumah pun tak ada. Jadi, dia nak bangkang kepada si keadaan tu dia buatlah gerakan ini panggil occupy movement ini mengharapkan supaya sistem ini dapat ditukar dan diubah supaya lebih adil kepada rakyat-rakyat biasa. Jadi kalau baca di situ kan dia dia nak good job supaya cukup duit. Uh, dia kata what is without justice what is sovereignty but organized robbery katanya. <laughs> Jadi we are the 99%. Uh, dia dia maknanya ni ramai ni ni sengsara protest kepada keadaan yang berlaku kezaliman yang berlaku tak ada kebanyakan rakyat Amerika. Amerika mereka duduk di uh, di tempat itu, tahu tilam kat situ, nak menunjuk perasaan lah, marah kepada keadaan itu tersebut. Tapi, jika kita mempunyai sistem yang tak betul, bukan setakat protesting, buat camping, campsite dan menjerit-jerit, dia tidak akan merubah sistem. Betul tak? Eh? Sebab sistem ni dia bukan senang diubah dengan begitu saja. Ha kita bincang nanti macam mana kita nak ubah sistem yang dikatakan yang bermasalah ini. Tapi yang berlaku ialah dia duduk 2 3 minggu itu apa yang berlaku? Tak ada apa berlaku. Dia hanya apa ni sampah tambah banyak dan uh, keadaan menjadi lebih kotor. Jadi akhir, akhirnya polis dah tak mengang. Uh, Majlis Perbandaran New York pun bengang dia kata apa? Kamu nak buat ni. Sampai bila nak duduk, duduk sini? Sebab apa tak, tak ada tak ada apa akan berlaku awak habis masa je dia kata. Jadi dia panggil polis sebab ada ada masalah juga. Budak-budak Budak muda duduk kat situ kan. Dia Budak budak-budak muda ada lelaki-lelaki perempuan bercampur-campur bau. Ada ada yang jadi jadi gatal dan sebagainya kacau pula. Dia kacau yang yang berbuat pula kan. Jadi, jadi satu jadi satu jenayah pula. Jenayah seksual. Jadi polis pun datang masuk dengan ni, ni, ni. dah teruk ni. Halau mereka semua keluar. Jadi satu malam dia orang datang, halau mereka keluar dan uh, runtuhkan kemah-kemah mereka dan akhirnya kembalilah rakyat-rakyat mereka yang malang itu duduk di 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 campsite-campsite di, campsite di luar uh, di luar apa ni bandaraya seperti yang kita tengok di sini ya dan akhirnya mereka kata tak bolehlah terpaksa lantik pemimpin baru dan menunjukkan apa tak cerdiknya mereka mereka telah melantik Donald Trump sebagai pemimpin baru mereka untuk menyelamatkan negara mereka daripada masalah yang dihadapi. Dia kata kalau Donald Trump boleh pandai uh, jadi kaya dan sebagainya. Sebenarnya dia ni kelentong aja kan jadi kaya. Dia pun banyak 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 hal juga. Tapi dia orang ni pun desperate lantik Donald Trump. Dan uh, apa apa berlaku? Kalau baca sini dia kata sebenarnya dia ada dia sebenarnya akibat daripada uh, bengang dengan keadaanlah maknanya. Uh, dia ada di kalangan right wing uh, di Amerika Syarikat dia kata kita kita terpaksa ganti dengan somebody else lah tetapi sebenarnya Trump tak tak berjaya untuk menyelesaikan selama 4 tahun dia jadi presiden dia telah tidak berjaya menyelesaikan masalah kita kita semua tahu dan oleh kerana itulah pada pilihan raya selepas itu dia kalah dia kalah kepada kepada Joe Biden Joe Biden telah mengganti beliau sebagai uh, presiden Amerika Syarikat tapi Joe Biden pun tak berjaya untuk menyelesaikan masalah Amerika dan akibatnya dia juga kalah kepada Trump sekali lagi menunjukkan bahawa rakyat Amerika ni tak serik-seri. Dia tak cerdik tak tak menjadi bertambah cerdik ya. Bila kalah dengan Biden tak dapat selesaikan masalah, dia ingat dia ingat Trump mungkin boleh selesaikan. Alantik Trump balik. Ha, sekarang ni kita tahulah Trump yang menjadi presiden Amerika dan kita tahu dia ada banyak masalah yang dihadapi di Amerika syarikat sekarang ini. Okey, sementara itu kadar kemiskinan di Amerika Syarikat bertambah teruk. sekarang ni 36.8 juta rakyat Amerika adalah miskin bahkan mengikut satu kajian lebih daripada 50 juta rakyat Amerika adalah di kalangan berpendapatan rendah 50 juta ataupun 15% daripada rakyat mereka adalah low income households jadi apa dia apa apakah punca masalah sebenarnya sistem yang gagal. Seperti yang disebut oleh Profesor Robert Jensen. Kata seorang lagi profesor daripada MIT, Noam Chomsky, dia kata, the system is not working. Itu dia. Tetapi, apa yang, nak, apa yang nak, perlu dia buat, dia pun sendiri tak kerti sebenarnya. Dia kata, sistem tak betul. Tapi apa yang nak dia nak dibetulkan pun, mereka sebenarnya confused.